Yang perkara terakhir yang saya nak sebut ialah saya berasa terkejut dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Presiden PAS Dato' Sri Abdul Hadi Awang bahawa terus membela Perdana Menteri dengan menyatakan bahawa dalam skandal sedemikian perlu ada 4 saksi. Ini adalah sesuatu yang amat mengejutkan kerana ini bukan macam kes Dato' Sri Ahmad Ibrahim. Saya tak mahu komen tentang kes Dato' Sri Ahmad Ibrahim kerana ia adalah satu kes akhlak. Tapi sekiranya dalam kes rasuah perlu ada 4 saksi, maka semua akan bebas untuk lakukan rasuah. Kerana dari segi transaksi kewangan, ia adalah menerusi komputer. Seperti mana yang di download oleh yang dimuat turun oleh Wall Street Journal, kita boleh lihat semua dalam komputer. Sekiranya PAS menganggap bahawa hanya 4 saksi baru cukup untuk mengenakan seseorang didapati bersalah berkaitan dengan amalan penyelingan ataupun rasuah, saya rasa ini bukan keadaan yang kita lihat dalam negara-negara Islam yang lain. Kerana dalam negara-negara Islam yang lain yang terlibat dalam rasuah, menerusi dokumen pun boleh kena lekat dalam amalan rasuah. Dan saya rasa interpretasi yang dipakai oleh Hadi semata-mata untuk membela Najib saja, sama dengan pandangan yang dikeluarkan oleh Dr. Harundin, Ketua Musyudu Ampas, iaitu tuduhan sedemikian adalah tidak logik. Sekedua-dua pemimpin tertinggi PAS masih pada saat-saat ini membela Perdana Menteri. Semuapun semalam Setiausaha Agong menyatakan bahawa mereka berdiri bersama untuk menentang kes 1NDB. Ini saya rasa sangat tidak logik dan pukul mulut sendiri. Pada satu pihak cakap dalam isu 1NDB menentang apa yang berlaku, tapi pada pihak lain pula sokong Perdana Menteri. Sama dengan Pendirian PAS putuskan hubungan dengan DAP tapi terus kekal dalam Pakatan Rakyat. Sama juga dengan PAS menentang GST tapi mahu menyertai kerajaan campuran dengan UMNO Barisan Nasional. Saya rasa rakyat dapat menilai macam mana pemimpin PAS yang baru telah berubah, macam mana PAS telah berubah di bawah kepimpinan baru PAS. Tak boleh pada satu ketika sokong Perdana Menteri tapi pada masa yang lain, pada masa yang sama menentang 1NDB. Tak boleh putuskan hubungan dengan DAP dan pada masa yang sama sebut bahawa terus kekal dalam Pakatan Rakyat. Kena buat pilihan sama ada nak satu, mesti jelas, tak boleh dua-dua sekali. So, saya rasa di sini apa yang kita lihat ialah PAS tetap berdiri bersama dengan Perdana Menteri. Itu memang hak pimpinan baru PAS dan kita serah kepada rakyat untuk melihat dan menilai wajah baru dan juga pendirian baru PAS di bawah kepimpinan baru dalam perkara ini. Bagi pihak kerajaan negeri, tidak ada kaitan dengan pihak kerajaan negeri kerana sudah tak ada hubungan dengan Hati PAS di bawah kepimpinan baru. So itu sahaja saya nak sebut, saya cakap terima kasih.